Mercedes boy. Jangan sampai congek dah pak. Mana. Hari ini mewah sikit hari ini. Wai picong. Apa khabar cong? Ya, wai. Sebelum apa-apa ni. Trik nguruk dah. Eh. So we're caught up in drama. Everybody's talking, everybody's talking. We're caught up in problem. Everybody's talking, everybody's talking. Once upon a time. Asyik berlari. Informasi salah. Katanya pukul 11. Rupa-rupanya pukul 10 di Malaysia, 9 di Thailand. Aku tukar sini sekejap ni. Penat. Ni mana ni? Baik. Boleh? Hai, jangan tengok ni air mata. Berapa lah ni? Satu ruang ni. Hai. Naik si ya, naik sepak dulu so dua ni. Dia tu. Kali tu tu dia dia. Tiga ya, okey tu. So dua ni. Pak ya, pak ya. Pak ya. Mana? Boleh tak? Ha? Payah. A few moments later. Boleh tak? Rumpur hari nak duduk sini, baik tak payah. Ada benda tajam ni? Banyak kan? Ada benda tajam ni? Eh? Benda tajam. Hours later. Finally, we are here.
bangun tidur bang. Kena hijau latah. Akhirnya HATYYAI, inilah HATYYAI hancing. Aku dengar lah orang si ada sebut. Masa nak sampai kat ayat hanying je lah aku. Memang gitu lah. Aku tak tahu kot. Wajak aku kat situ lah. Tapi wajak ayat aku. Ha? Dia lagi hanjir pula. Abang-abang hanjir. Gitu dia kat dia. Tapi panggil saya kan, panggil hanyai pun. Hanyai. Kita ni mana kita? Kita lah ni. Tobik eh. Sebelah. Okay, hari ni kita try naik dulu tuk-tuk 20 baht 1% 3% 60. Then we go to money changer and hotel. First day kita tengok dulu bagaimana. Esok kalau yang ni kencing kau kencing punya kita tukar. Tu train hotel tu. Ah, tu lah pasal. Itulah train hotel. Kita tengok lagu mana hotel dia bawa kita. Kalau tak okey, ciao. Lain esok. Kali selagi tak jumpa udang selengai, tak kira kelih. Ya, lalu tukar duit. Ya. Mana? Okey. Okey. Entah. Buat cukup. Ha, 200 ya. Sama dengan 1454 kok. Ni semua PT kita. Untuk apa ya? Nak jali yang lain ni. 200. Ha ni tukar 30 ya ya. Pasal masalah. Subsidi. Yep. Mantap dia masuk ke. Oh no. Tukar dulu. Kita pergi kosi dulu. Next station kosi. Jalan-jalan lah. Aku backpacker. Baru backpacker. Lada guest house akhirnya setelah beberapa bilik cari boleh juga boleh lah sebab ikut budak ni kosi lah kau itu floating eh floating cari-cari ke pula tidur dulu.
bazar. Kau nak pergi mana? YB? Tunggu. Sikit, sikit pun tak lah aku. Bunda orang harum ni je. Tapi kita tanya orang paling kaya dulu. Paling kaya orang gimana? Kaya makan-makan tak ada dulu. Kita isi perut dulu, kita nak jalan 2 kilo. Untuk $30 ya, bro. Titik nak mari Thailand, nak rimak buat $30 ya. Seafood.